Ah, mulai kom semua. Saya Fauzi daripada Kelantan Wahes Autonomous Hub. Okey, hari ini saya nak tunjukkan anda F70 Jack Bay Executive. Okey, jom kita pindah kereta. Okey, yang ni X70 Executive Jack Gray. Okey, the review kereta ni. Kita tak pakai back sandal, ku pakai seluar jean, ku pakai seluar mampang. Banyak 16, 12 dan 8 yang boleh aku rakam dalam masa satu malam. Keluar radio dapat berapa banyak putaran. Ini tak ada rappers buat aduan kat Suhakam. Kata kuku besi, mikrofon kami cengkam. Tak lepas dari genggam, walau terputus lengan nanti kita jumpa senyum. Tak boleh salam-salam, aku belanja keluar makan, jadi korang makan dalam. Ha! Aku havoc, tapi masuk belum havoc. Jumpa ku di airport, tengah beli coklat. Kapal terbang, tak ada pilot, cause I'm so fly. Liar macam Puma, lari macam Sukma. Watch how we running like Mahathir, bukan Lokman. Be my tangtu, pusing bulatan Rothman. Tinggal lu belakang macam Kagawa, Dortmund. Kan gua dah cakap gua. Kan gua dah cakap gua. Kan gua dah cakap gua. Budak Subang Jaya memang ada gaya. Macam hari-hari, hari raya. Cuma nak pergi 15, so fresh. Okay, tadi saya dah tunjuk dekat korang X70 Executive Jet Grey. Okay, siapa yang berminat nak test drive X70, boleh klik link saya dekat atas tu. Boleh buat appointment dengan saya. Kita pergi test drive dulu. Okay, Assalamualaikum.